Assalamualaikum dan salam sejahtera. So hari ini saya nak tunjukkan bagaimana cara untuk kita export daripada config, daripada link Trojan, kita nak tukar dia menjadi config YAML. Jadi apakah kegunaan file YAML ni? Okey, file dia dengan file tu barulah kita boleh connect dekat kita punya telefon, ataupun kita nak connect kita punya komputer, ataupun kita nak connect dekat kita punya Asus router. So first kali kita pastikan kita dah dapat link ni, kita dah buat yang saya tunjukkan sebelum ni, sampailah ada link Trojan ni. Jadi gunakan bug yang sebenar, jangan gunakan bug semata-mata saja. So kita guna bug yang hidup. Okay, so sekarang ni apa yang kena buat ialah okay, saya ada bagi satu file dekat bawah, config YAML. So dekat config ni kita just buka dia. So dekat dalam ni apa yang kita nak letak ialah kita nak gantikan dekat server, kita nak gantikan dekat port. Kalau ada perubahan port kita kena tukar, dan type dia Trojan jangan ubah. Dekat password kita nak ubah, SNI pun kita nak ubah. So yang lain kita just tinggal sahaja. So first kali kita copy sampai ada link kita, sampai ada domain kita. Kita copy selepas alliance sehingga habis kita punya domain. So ni adalah server kita. So kita right click dan copy, dan kita paste di server. So kita paste dekat server. Alright. Paste dekat server. So bila kita paste, dia akan ada dekat sini. So inilah server kita. So ini server kita, sama, pastikan sama, jangan ada salah. Alright. So kemudian apa yang kita nak letak ialah pastikan port betul 443. Kemudian kat depan ni, sebelum alliance ni lah password dia. So kita boleh copy password ni, kita copy, dan dekat password ni kita ganti XXX ni dengan password kita. So bila kita dah copy, okay, kemudian dekat SNI pula. Okay, dekat SNI pula, apa yang kita nak letak dekat SNI ialah kita boleh letak bug dia. Okay, kita just copy bug dia saja. Jangan copy domain, kita just copy bug saja. Domain tinggal tepi, dan kita letak dekat SNI. Alright, dan paste. Okay. Okay, bila kita dah masukkan bug dia dekat SNI, so file config ni memang dah siap. So file, dah tekan file dan save. Alright. So yang pertama saya nak tunjukkan macam mana kita nak connect menggunakan laptop kita saja. So kita pergi dahulu dekat Google dan kita search kita search Clash for Windows. Okay, yang ni tak ada masalah. Yang ni saya akan bagi link dekat bawah nanti. So okay, bila kita pergi dekat link ni, kita cari Clash for Windows setup. Kita cari yang bersesuaian dengan kita punya device. Alright, so saya nak pilih saya punya device. Okay, so Windows saya 64, saya pilih yang ni. Yang ni yang untuk 32 bit. So biar dia download dulu. Okay, dia dah download dan kita buka dia. Alright, so dekat sini saya nak pilih anyone who use this computer. So all user, dan tekan next. Dan kita install dia. Okay, kita terus boleh run Clash for Windows dan tekan finish. Okay, so dia dah buka sekarang ni, Clash for Windows. Okay, kita besarkan sikit dia. Okay, macam mana kita nak guna? Okay, first kita pergi dekat profile. Pergi dekat profile, kita tekan import. Kita tekan import
Dan kita boleh pilih file kita tadi. Terus boleh pilih file kita. Saya save dekat desktop dan pilih config YAML yang tadi kita dah buat tadi, dan kita open dia. Okay, local file already exists. Okay, kita kena delete dulu yang ni. Okay, sebab nama yang tadi kita buat config YAML juga. So kita kena padam dulu. Kita padam dulu dan tekan yes. Kita import lagi sekali. Kita masukkan config ni. Okay, so config ni dah masuk ke dalam kita punya Clash for Windows. So kita tekan dia sekali. Okay, dia cakap edit in text mode. Okay, so sekarang ni kita boleh kena edit dia. Sebab apa? Ada something wrong dekat external UI. So kita pergi dekat edit text mode. Okay, kita buka pakai notepad saja dan kita turun bawah. Okay, kita slide pergi bawah sekali. Okay, sebab apa? Sebab config ni dia tak sesuai dengan kita punya untuk Windows, dia tak sesuai. So kita kena buang Clash. Okay, kita kena buang external UI dashboard. Okay, ni untuk Windows saja. Kalau kita guna untuk router Asus dan kita guna kat telefon, tak payah buang pun. So kita just buang external UI dashboard. Okay, dan kita buang, kita just padam dia dan kita tekan save. Kemudian kita pangkah dan kita klik balik dekat sini. Okay, sampai di hijau. So sekarang ni dia dah hijau. Okay, dia dah hijau. Dan apa kita kena buat? Kita pergi dekat proxies dan kita pergi dekat global dan kita tekan dekat ctag didik. Okay, ni nama yang kita letak dekat situ dalam tu tadi. So kita tekan dekat sini. Okay, kita nak test dia ada connection ke tak ada, kita tekan dekat sini. Okay, ada connection. Kita boleh tekan dia ada connection. Tapi sekarang ni dia just connected di dalam Clash for Windows ni saja. Dia tak connected untuk kita punya komputer. Okay, mana buktinya? Okay, so sekarang ni saya nak pergi dekat iplocation.net. Okay, sekarang ni dia cakap saya gunakan DigitalOcean, sedangkan saya gunakan UpCloud kan. So dia tak masuk lagi dalam kita punya komputer. Dia just sistem Trojan ni baru run di dalam kita punya Clash for Windows. Macam mana kita nak guna dia? Kita pergi dekat general dan kita turn on system proxy. Okay, bila kita turn on system proxy, kita boleh refresh lagi sekali. Okay, bila kita refresh, alright, dia dah masuk ke dalam UpCloud. So sekarang ni dia memang dah masuk, betul-betul masuk dan betul-betul bypass menggunakan Trojan yang kita buat. So itu saja untuk kita gunakan Clash for Windows. Alright, so sekarang ni saya nak tunjukkan bagaimana cara untuk kita guna file YAML tadi di dalam Asus router. So saya gunakan AC86U dan saya sudah flash Merlin CoolShare dan kita pergi dekat bawah sekali. So dekat dalam ni pun saya dah masukkan Merlin Clash. Alright, so kita buka Merlin Clash ni dan alright, so dekat sini, okay, bila kita buka dia akan jadi macam ni first sekali. So kita pergi dekat yang kedua ni, kita pergi yang kat nombor 2 ni dan kita pergi dekat choose file. Okay, kita pergi dekat choose file dan kita pilih file yang tadi config.yml tadi. Alright, kita pilih dia. So dia dah masuk dekat sini dan kita tekan yang ni. Okay, tekan dan tekan yang ni. Okay, so sekarang ni dia dah masuk. Kita pergi dekat yang first kali. Okay, dekat sini kita pilih config. So ni ialah config yang kita masukkan tadi. So kita pilih config dan kita turn on kan dia. Okay, kita on dulu. Okay, tak payah on dulu.
So yang first kali kita pernah pergi dekat yang keempat ni, kita pastikan kita dah tick T-proxy, T-proxy, dan bila kita tick yang tu, kita pergi yang ketiga, kita scroll kat bawah, kita pilih UDP dan IP tables, kita pilih yang first. So yang bila kita dah pilih yang tu, barulah kita boleh tekan connect. So dekat bawah ni button untuk connect. So step dia, kita import tadi, kita import, dan kat sini kita pilih config. Dekat yang keempat kita pilih T-proxy, yang ketiga kita pun tukar kepada UDP, dan IP tables pilih yang pertama. So itu saja, dan kita tekan connect. Kita tekan connect. Apa yang terjadi, dia connected. Tunggu. So ni dah connected. Apa yang terjadi, dia akan keluar yang ni dulu, tapi dia tidak akan jadi untuk the whole system lagi. Cara ni kita nak buat, kita tekan yang ni, kita tick yang ketiga, dan kita pergi YACD, YACD, dan kita pergi dekat proxies, dan dekat global ni kita besarkan dia. So kita tekan dekat CTEK. Kat bawah ni kita boleh test latency dia. Boleh tengok latency dia. So kita pilih yang ni. Kemudian kita pergi dekat config dekat bawah, nombor 2 ke bawah. So pastikan mode ni kita dah buat global. Bila dah global, kita pergi balik dekat Merlin Clash, dan dekat sini kita tak payah on dekat sini balik. Kita tak payah tekan button connect. Kita tekan dekat sini. So kita tekan balik kat sini. So itu saja untuk kita connect menggunakan Merlin Clash Asus router AC86U. Alright, so sekarang saya nak tunjukkan bagaimana cara untuk kita connect config YAML tadi menggunakan telefon Android. So first step dia senang saja, kita kena pastikan config file tu dah ada dalam telefon kita. Kita pandai-pandai lah import pakai apa-apa pun, pastikan dia ada dalam telefon kita. So kemudian kita kena ada Clash for Android. Dekat mana kita nak download? Download dekat Google Play Store sahaja. Kita search Clash for Android. Kemudian apa kita kena buat, kita kena importkan kita punya config tadi. Kita pergi dekat profile, dan kita tekan tombol tambah dekat atas kanan, dan tekan import from file. Dekat bawah kita tekan browse file. So dekat sini kita tengok dia tulis 0 bytes lagi. Kita tekan dekat 3 titik dan tekan button import, dan kita pilih config file kita, dan kita akan dapati akan ada file kita tu dah bertambah 158.27 kilobyte, dan kita tekan back. Dekat sini name dia kita boleh namakan contoh saya nak namakan Digi CTEK Didik, dan tekan OK. Alright, kemudian apa yang saya kena buat ialah saya tekan button save. Bila kita dah save, dia akan masuk ke dalam profiles. Dekat sini dekat profile saya kena tick profiles. Alright, so saya dah tick tu, dan saya boleh tekan back. Bila saya tekan back, saya kena pergi dekat setting, dan pergi dekat override. Pastikan mode kita pilih global. Alright, pilih global, dan tekan back, dan tap to start. Alright, bila kita tekan tap to start, akan ada button baru lah kan, dia akan keluar proxy global mode. Bila kita tekan yang tu, kita tekan yang tu. Alright, kita kena tekan CTEK Didik Trojan. Dekat bawah kita boleh test ping dia. Maknanya ada ping dekat situ. So tinggi tak ada masalah, kat sini dia tak ada main peranan apa pun. Kita nak pastikan ada bilangan, ada jumlah nombor. So pastikan kita tick dekat CTEK Didik. And then untuk pertama kali mungkin dia akan minta permission untuk allow VPN. So allow saja, tak ada masalah. Dia akan ada VPN, simbol VPN dekat atas. Alright, so sekarang ni kita nak test dia jadi ke tak jadi. Kita pergi dekat Google dan kita search iplocation.net dan kita tekan refresh. Alright. Bila kita refresh, dia dah masuk ke dalam
kita punya server 94.237.76.25. So ISP dia cakap sekarang UpCloud Ltd. Alright, itu saja untuk video kali ini. Terima kasih kerana menonton dan selamat mencuba. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Thank you dan bye.